Saya tak minat lelaki. Bukan bro, kereta you cantik ya. So? Nak review boleh? Ha, okey okey okey. Saya pergi pasar sekarang. Lepas saya beri sayur, you kasih siap ah. Okey okey. Kereta idaman semua lelaki dan perempuan. SUV paling mahal Mercedes G63 guys. Dengan enjin 4 liter V8 bi turbo 9 speed transmisi dan 545 horsepower. Top speed dia 230. Hey, belum siap ah? Benda paling mahal kereta ini handcrafted, certified G guys. G-Class AMG Edition. Ada AMG Dynamic Select Adjustable Suspension, AMG High Performance Braking System, AMG Radiator Trim, AMG Instrument Cluster guys. Dan yang paling penting sekali, AMG Cross Spoke Force Wheel. Nombor 2 inci guys. Sebagai SUV paling mewah, so called idaman buaya-buaya jantan dan betina. Kereta ini pakai Napa Leather Seats, AMG Full Electronic Seats. Boleh massage guys. Pakai Burmester Sound System. Dan yang paling penting sekali, heat and noise insulating terbaik. Sebagai 4x4 all wheel drive, paling mantap, paling masyur. 0-100 4.4 saat. Inilah dia. So guys, like, follow, comment, share untuk review kereta seterusnya. Hey, tapi saya nak balik lah, cepat sikit. Lelaki lemah. Huh? Bro, handsome lah awak. Mesti banyak awet kan? Ada kerja kosong. Cuci pinggan pun boleh. Hey bro, awak mesti kena support saya. Saya sudah ajak awet ni keluar. Awak pandai-pandai eh. Tadi lah bro, saya ada belakang awak. Forever my brother. Okay, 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 okay. Eh, hey, nanti awet saya kau. Hello sayang. Sayang, saya ada meeting. Dengan siapa? Dengan James lah. Siapa lagi? Eh, hey, Lawrence! Itu apa awak sudah sampai ke sini? Bukan macam tu, sayang. Ellie! Sally! Rani! Sandy semua sudah sampai! Hello? Hello? Hello, Shaming? Eh, hey, James! Awak dekat mana? Oh, saya dekat rumah. Bukan dengan Lawrence, meh? Saya seorang. Dia dekat mana? Oh, saya... Saya tak tahu. Okey, ha? Bye-bye. Bye-bye. Hey, bro. Semoga dipermudahkan urusan, ya? Kenapa, ha? Jom pergi makan. Okey lah, jom. Jom pergi makan. Jomlah! Jom pergi makan. Jomlah! Apa masalah kau? You tak nak tanya dulu awek kau ke? Kenapa nak tanya? Takut apa bosku? Kita kan jantan. Eh, beras kita beli tau. Hebatlah awak. You idola semua lelaki tau. Nanti. Hello. Awak dekat mana? Saya dekat meeting. Ada apa hal ke? Siapa tu? Awak tunggu saya sekejap. What? Saya siapa? Apa? Tadi kan jangan pulang ke? Cepat balik. Saya sedang meeting. You okay ah? Kalau awak tak balik sekarang, jangan balik aku. Bro, you confirm you okay ah? Sebenarnya saya ada meeting lain. Oh. Balik cepat! Kalau tak, tidurlah mami. Huh? Okey, bos. Bagi saya 10 minit. Saya boleh sampai tempat awak. Okey, ya. See you later. Minum, bro. Okey, bro. I see you next time, ah. Huh? See you, ah. Huh? Bro, bukan mau pergi makan, kah? Bro! Makan. Saya lapar. Beras kita beli tahu.